Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad kini berada dalam keadaan stabil selepas dimasukkan ke unit rawatan koronari CCU Institut Jantung Negara IJN menurut anak perempuannya Marina. Keadaan beliau kini stabil dan memberikan respon yang baik kepada rawatan tersebut, katanya dalam satu pernyataan ringkas petang ini. Marina berkata bapaknya telah menjalani rawatan di IJN sejak 2 hari lalu. Bagi pihak ibunya, Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali dan keluarga mereka, Marina meminta orang ramai mendoakan bapaknya agar segera sembuh.